Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seterusnya majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Fadilatul Syekh Dr. Muhammad Ali As-Sabuni untuk menyampaikan ucapannya dan insya-Allah akan diterjemahkan oleh Fadil Ustaz Nazmi Karim. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulil الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. الحمد لله بشكر كتاب الله سبحانه وتعالى. Kerana pada malam ni tuan-tuan, saya sendiri bertuah kerana kita dikunjungi oleh seorang ulama yang terkenal di seluruh dunia, Syekh Al-Alamah Muhammad bin Ali As-Sabuni. Sebelum saya meneruskan, tadi Syekh minta kat saya supaya tuan-tuan ke depan. Minta yang kat belakang diri tu, dia kata takut lenguh kaki. Jadi saya kata kesian tengok lama diri. Harap tuan-tuan dapat ke hadapan meraihkan tuan guru kita insya-Allah. Faddalu ila al-amam. Tuan-tuan ni peluang nak tengok muka ulama yang alim. Al-an bada'u yataqaddam, alhamdulillah. Okey. Untuk makluman tuan-tuan, Fadilatul Syekh datang ke negara kita baru 2 hari dalam satu program yang kami lakukan, roadshow untuk menjelaskan kepada kita semua isu yang berlaku di Syria. Dan untuk makluman kita bersama, tuan guru kita Fadilatul Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, seorang yang uzur tuan-tuan, tapi kekuatan yang Allah Ta'ala kurniakan kepadanya amat luar biasa. Untuk makluman tuan-tuan, beliau lahir pada tahun 1930. Maknanya pada hari ini mencecah umurnya 83 tahun. Dan beliau merupakan pelajar pertama Syria yang dihantar ke Al-Azhar. Merupakan pelajar terbaik di Syria satu ketika dahulu. Dan untuk makluman tuan-tuan, beliau mempunyai 40 lebih karangan-karangan kitab yang cukup terkenal. Dan baru tadi saya tanya, Syekh memperuntukkan berapa lama waktu untuk menulis kitab-kitabnya satu hari? Syekh kata satu hari dia peruntukkan waktu untuk menulis lebih kurang 5 hingga 6 jam. Ya tuan-tuan, satu hari Fadilah Syekh memperuntukkan masa untuk menulis 5 ataupun 6 jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man ba'athahu Allah rahmatan lil alamin. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أولاً أعرفكم بنفسي، أنا لست صابونا للسحور والأيدي، إنما أنا صابون للقلوب. تكبير. أقول لكم الحمد لله أن الله أكرمنا بالإسلام. هذه كرامة عظيمة من الله. لم نختر نحن دين الإسلام، إنما رب العزة والجلال هو الذي اختار لنا هذا الدين. ورضيت لكم الإسلام دينا، هذا كلام من؟ كلام رب العالمين. ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Segala puji, selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tuan-tuan, Fadilatul Syekh Muhammad Ali As-Sabuni mengenalkan dirinya. Dia kata, aku ni bukan sabun untuk basuh tangan ataupun basuh pinggan mangkuk, tapi aku sabun yang Allah Ta'ala kurniakan untuk membasuh jiwa-jiwa manusia. Alhamdulillah. Takbir. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang memuliakan kami dengan Islam, yang mana Islam ini bukan kami yang memilih, tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menjadikan, menghendaki kita menjadi umat Islam. Firman Allah Ta'ala, وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, dan aku redha Islam bagi kamu. أَقُولُ لَكُمْ أَسْأَلُكُمْ سُؤَالًا لِلرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ لِلْجَمِيعِ هَلْ تُحِبُّونَ بَشَارَ وَنِسَاءِ. Okey, mafhum, Masya Allah. لِمَاذَا لِأَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ يُحْشَرُ الْمَرْءُ مَعَ مَنْ أَحَبَّ فَإِذَا كُنْتُمْ تُحِبُّونَ بَشَارَ الْأَسَدِ فَسَتُحْشَرُ
Fadilatul Syekh tanya pada kita semua, tuan-tuan sayang ke tidak Bashar al-Assad? Lagi kuat, tuan-tuan suka ke tidak Bashar al-Assad? Suka ke tidak? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan dihimpunkan di padang mahsyar dengan siapa yang dia sayang. Kalau tuan-tuan na'udzubillah min zalik, sayang kepada puak-puak, aku dah marah ni, puak-puak zalim ini, kamu akan dihimpunkan bersama Fir'aun, Haman, Qarun dan sebagainya. Tetapi apabila kita menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, insya-Allah kita akan berhimpun dengan para alim ulama dan para nabi rasul di hari akhirat nanti, insya-Allah. Takbir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari bercerita dengan para sahabat Nabi. Nabi kata, sebelum itu tuan-tuan, Syekh mendoakan supaya kita semua akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Amin. Nabi bersabda, semua kamu akan masuk syurga illa man aba, kecuali golongan yang enggan. Lalu para sahabat pelik, ya Rasulullah, mana mungkin seseorang yang Allah buka baginya syurga tiba-tiba dia tak nak masuk syurga? Macam mana rupa orang tu ya Rasulullah? Nabi kata, man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang dengar arahan aku akan masuk syurga, dan siapa yang melawan arahanku, berikanlah golongan yang enggan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Iran satufshauna ma'aha idza antum tuhibuna Iran. Qatal muslimin fi bilad asy-Syam. بلاد الشام بلاد الأنبياء ليست بلاد الأشقياء بلاد الأنبياء. سيدنا إبراهيم عليه السلام هاجر إليها فهي محفوظة، ولكن الله سيكشف للناس جميعا حقيقة الإيرانية. كنا نظن أن العوام جهلة لا يفقهون دين الله فهم يسيرون الناس، يقولون يضربون بعضهم، يحبون الحسين ولا يحبون غيره إلى آخره. تبين أن الضلال والفساد والإجرام في رؤسائهم. قتلوا المسلمين أكثر من 50,000 قتلوا بأيدي هذا المجرم الظالم الذي تساعده إيران وروسيا الملحدة التي لا تؤمن بالله، والصين الشعبية وحزب الشيطان. تعرفوا أين حزب الشيطان؟ هو في إيران في لبنان. حزب اللات والعزة، حزب اللات والعزة هذا حزب الشيطان. كلهم يتآمرون على الإسلام وعليكم جميعا، ولكننا نحن إن شاء الله سنبقى تحت لواء خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. شيخ تعني كبارك تتوان تتوان جنال dan Syekh tanya lagi, kamu sayang tak pada Iran? Ada macam sayang ke tidak Syekh tanya? Syekh kata, siapa yang menyayangi Iran akan berhimpun dengan Bashar al-Assad di padang mahsyar besok.
Syam, bumi Anbiya, merupakan bumi yang berpindah kembali dan Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ya Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan bahawa sampai pada hari ini kita kenal siapa sebenarnya Iran. Kuna nadzunnu, kami menyangka bahawa sebenarnya Iran ini dahulunya merupakan golongan yang baik. Dan kami menyangka bahawa sebenarnya kejahilan yang berlaku di kalangan mereka hanya berlaku di kalangan masyarakat umum mereka. Tetapi rupa-rupanya tidak begitu. Kejahilan mereka bersama-sama dengan pemerintah Saudi Syria, Bashar al-Assad, dengan Rusia, dengan China, membunuh lebih 50,000 umat Islam Syria pada hari ini. Sebab itu Fadhil sudah mengatakan, jika ada di kalangan kita yang masih menyangka baik dengan mereka, waliyazubillah, dibimbangi kita akan berhimpun dengan mereka di pada masa besok. Kuntu qadabaltu الشيخ البوطي، الشيخ البوطي معروف بعلمه لكن أضله الله على علم. قلت له كيف تصلي على حافظ الأسد أبو هذا الشقي والده، هذا شقي وإنه أشقى منه وأكثر إجرابا. فقال لي هل شققت على قلبه؟ قلت أنا إله حتى أعرف قلوب البشر؟ نحن نعلم من تصرفات الإنسان من أعماله، نحكم عليه بأنه مرتد أو ضال، مؤمن أو كافر، فاجر أو تقي، هذا كل نعرفه من عمله. ثم قلت له كيف تقول في قول الله عز وجل ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا، لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، أي لن تحضر جنازته، لأن غضب الله ينزل عندما يحضر الإنسان جنازة إنسان إذا كان غير صالح، غضب الله يتنزل على الحاضرين. فنسأل الله أن يهلكهم جميعا، أن ينصر الإسلام وحده. هؤلاء خرجوا يريدون الحرية فقوبلوا بالرصاص، أكثر من 200,000 شخص قتلوا في بلاد الشام والمأساة كبيرة. Fadil Syekh menceritakan satu pengalaman ketika satu ketika beliau bertemu dengan Syekh Dr. Said Bababan Al-Muti. Semua kenal kan? Seorang ulama Syria yang terkenal. Lalu bila matinya Hafiz Al-Asad alaihi la'natullah, Syekh tanya dekat Dr. Said Bababan Al-Muti, macam mana kamu boleh imamkan sembahyang jenazah ni? Tuan-tuan, tuan-tuan, ketika mati Hafiz Al-Asad, yang jadi imam sembahyang jenazah ialah Dr. Said Ramadan Al-Muti. Jadi Fadil Syekh tanya, kenapa kau sembahyangkan jenazah ini? Apa kata Dr. Muti? Kenapa kau tanya soalan itu ke aku? Kau belah dari dia ke? Kau tahu ke Hafiz Al-Asad beriman ke tidak? Dr. Syekh Muhammad Ali Al-Fawmuni kata, aku bukan Tuhan untuk aku tahu hati Dr. Al-Asad, tetapi kau tak tahu ke Allah Ta'ala sebenarnya dalam Al-Quran. Allah kata, وَلَا تُصَلِ عَلَىٰ أَعْلِمِهُ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ. Jangan kamu sembahyangkan jenazah orang macam ni, dan jangan kamu berdiri di atas kuburnya, sebab kemurkaan Allah turun kepada kamu. Inilah masalah yang saya sebutkan apabila seseorang ulama bersama dengan pemerintah yang zalim. Pada hari ini, beliau mengatakan, pembunuhan yang berlaku di Syria dengan sebab pemerintah yang jahat ini, dari yang diwarisi daripada zaman bapaknya Hafiz Al-Asad hingga Bashar al-Assad pada hari ini, umat Islam yang dibunuh lebih berjejak 200,000 umat Islam di Syria pada hari ini. Khabbab ibn al-Arad, ahad al-sahabat, jaa ila Rasulillah ma'a jama'ah, wa huwa Rasulullah mutawassidun على بردة له تحت ظل الكعبة. هناك نائم مضطجع صلاة متعب، فجاء خباب قال يا رسول الله ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ لقينا شدة من المشركين. فجلس صلى الله عليه وسلم مضطجعا فجلس، ثم قال يؤتى بالرجل المؤمن قبلكم فينشر بالإنشار حتى يقع شقاء، يقع الشقين
دون لحمه وعظمك لا يصده ذلك عن دينه. والله يقسم رسول الله وهو محافظ، يقسم رسول الله والله لا يتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يقر إلا الله. كم كان مع رسول الله أربع فقرات، صاروا الآن كلكم مسلمون، كلكم من أتباع محمد، ستدخلون الجنة إن شاء الله وسيكون النصر للإسلام إن شاء الله. إن شاء الله. تكبير. Yeah.
أمريكا 50 مليار، ليس مليون، 50 ألف مليار، كلها جاءت 50 مليار لأمريكا، لأن البحر فاض عليه، فدمر وخرب. وسأتي لكل ظالم، لكل طاغية، لكل من ينتهك يمسك ويخدم إسرائيل الصهاينة المجرمين. Fadil Syekh menyambung, umat ini umat yang dijanjikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika mana golongan musyrikun hendak membunuhnya, bilangan umat Islam pada ketika itu hanyalah 4 orang. Kemudian semakin bertambah 40 orang. Kemudian bertambah lagi 400 orang. Sehingga pada hari ini jumlah umat Islam begitu ramai, jutaan umat Islam, ratusan juta, puluhan juta umat Islam yang mereka menuturkan kalimat syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan insyaAllah wala bagaimana keadaan sekalipun, pemerintah yang zalim pasti jatuh. Dan pada hari ini Allah Subhanahu wa taala baru menurunkan sedikit kekuasaannya. Api Allah taala menghantar taufan yang dikenali sebagai taufan Sandy di Amerika, menyebabkan Amerika mengalami kejutaan lebih $50 million dengan sebab Mukadimah taufan yang Allah hantar kepada umat Amerika. Dan insyaAllah kita mengharapkan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada umat Islam untuk Allah memanarkan Israel yang sedang mengganas di umat Islam di Palestin pada hari ini. Khamsa atau sita atau sab'a min as-sahayn malu ma qamat ad-dunya wa lam taqud qamat ad-dunya wa ja'a hukam al-arab ما هذه الهمجية، ما هذه الوحشية التي قام بها المسلمون، قتلوا 6 أو 7 صهاينة. أما الآن يقتل 200 ألف بأيدي هذا السبع الجاب الجاهل العدو للإسلام الطاغي المفسد، فيسكت الناس. لذلك هؤلاء الشباب صاروا يقولون ما لنا غيرك يا الله. خذلنا العرب، خذلنا المسلمون، ليس لنا غيره. سيأتي نصر الله إن شاء الله. ربنا ألوف الظالمين، ربنا ألوف الطغاة. سينتصر دين الله، ولا تقوم ساعة حتى يدخل الإسلام إلى كل بيت. هكذا بشر رسول الله. الله. Syekh menyebut apabila ada 5, 6, 7 orang-orang Yahudi yang dibunuh, satu dunia bisu, satu dunia mempertahankan, satu dunia mengatakan golongan yang membunuh ini merupakan golongan pengganas dan sebagainya. Tetapi apabila Bashar al-Assad membunuh umat Islam di Syria sehingga pada hari ini majlisnya lebih 200,000, sakatan alam seluruh dunia mendiamkan diri, membisu 1,000 bahasa dengan tidak ada apa-apa tindakan yang diberikan kepada Bashar al-Assad. Seluruh negara, kata di kalangan negara umat Islam, negara Arab sendiri, menghina umat Islam di Syria. Mereka menganggap apa yang terjadi di Syria bukan masalah dalaman. Akhirnya orang Syria menuturkan kalimah, mana ghairu Allah, tidak ada yang menolong kami kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kami walaupun dihinakan, insyaAllah kami yakin Allah taala bersama dengan kami. Sekalipun golongan-golongan yang zalim tidak menginginkan kebangkitan kebenaran umat Islam di Syria, tetapi kami yakin insyaAllah tidak ada pegangan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Takbir. Allahu akbar. Man kana minkum ta'aban na'san falyaqum. Jika kalian ingin tidur, falyaqum. Jika ada siapa rasa gantuk, siapa rasa tidur, baliklah. ثم بعد
dalam Al-Quran, inna lanansuru rusulana. Sesungguhnya Allah bersumpah dengan inna, kemudian dikatakan dengan daru tawqib, lanansuru rusulana, kami akan membantu rasul-rasul kami. Jadi Allah, Allah akan tolong rasulnya. Walladzina amanu, dan golongan-golongan yang beriman. Persoalannya bila? Bila bantuan Allah? Adakah di hari akhirat? Menginginkan kemenangan berlaku, sekalipun golongan-golongan yang bersisa tidak menginginkan kemenangan berlaku, sekalipun Iran enggan, Rusia enggan, Perancis enggan, Amerika enggan, tetapi insya Allah agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini pasti akan diberi kemenangan dari Allah subhanahu wa taala. Takbir. Antum mu'minun tu'minuna billah wa bi liqa'i fil akhirati hisab wa jaza. الدنيا دار عمل والآخرة دار جزاء. هكذا بين عليه الصلاة والسلام. فيكم نساء ورجال، هؤلاء نساء وأنتم رجال. واسمعوا متى تتنزل رحمة الله على عباده المؤمنين. اسمعوا قوله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات والمؤمنون والمؤمنات والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، أنصار أعوان، يتعاونون على الخير، يأمرون بالمعروف بالخير، وينهون عن المنكر عن الشر، ينهون ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، أولئك سيرحمهم الله. تعرفون متى تنزل رحمة الله علينا؟ عندما نتكافى، نتناصر، نتعاون على نصرة الخير والبعد عن الشر. أما إذا كنا ساكتين سأنزل غضب الله علينا جميعا، على الرجال والنساء. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. والله تعالى يقول هنا: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. اللهم انصر دينك وكتابك وأولياء، واجعلنا من عبادك الصالحين يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى menyebutkan dalam Al-Quran antara maksud yang Allah sebut bahwasanya dunia ini merupakan tempat kita beramal, dan insyaAllah kita semua akan mendapati balasan di hari akhirat. Maka kita akan bersabar dan beramal pada hari ini untuk kita mendapat balasan Allah di hari akhirat. Di dalam kita yang hari pada malam ini, Syekh kata ada lelaki dan ada orang perempuan. Allah sebut dalam Al-Quran dua jenis manusia: wal mu'minun wal mu'minat. Allah sebut dua golongan mukmin di kalangan lelaki dan golongan mukminah di kalangan perempuan. Ba'dhum awliya ba'dhin, mereka saling tolong menolong, ketua bersama-sama mereka, saling membantu sesama mereka. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, mereka menolong kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Dan mereka menunaikan zakat, mereka menunaikan solat, mereka sembahyang, mereka akan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Syekh menyebut, bilakah rahmat akan turun? Bilakah kita akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala? Rahmat boleh turun, rahmat diturunkan apabila kita buat perkara al-amru bil ma'ruf wa nahyu 'anil munkar. Kita dia suruh buat perkara baik, Allah turunkan rahmat. Kita mencegah kemungkaran, Allah turunkan rahmat. Tetapi apabila kita berdiam diri, nahnu sakitun sakitin ala al-batin, dibimbangi kalau kita diam di atas kebatilan, Allah akan bala kita semua wanita kita. Sayyidul jami'an la takunu na'imin. Syekh tanya lagi, mengatur ke tidak tuan-tuan? Ah. Nah. فقولوا للحكام للأحزاب: إذا أردتم الخير والسعادة فاسعوا إلى تطبيق شرع الله حتى يعزكم الله ويعز البلاد ويعز العباد ونصرة على القوم الكافرين وسترجع للإسلام راية.
dinyanyikan di dalam Al-Quran, Allah la yukhliful mi'ad. Dalam ayat ini Allah berfirman, inna intansurullaha yansurkum, intansurullaha yansurkum, walizati aqdamakum. Jika kamu membantu agama Allah, pasti Allah akan membantu kamu dan mengukuhkan kedudukan kamu. Maka Fadilah Syekh menyebut kepada kita, khususnya untuk rakyat Kelantan, kerajaan yang di Kelantan, rakyat Kelantan yang bersama dengan Pakcik Islam Malaysia, marilah sama-sama kita, marilah sama-sama kita bersama bersungguh ke arah mentadbirkan, menjalankan hukum agama Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Takbir. Insya-Allah, apabila kita bersungguh untuk melaksanakan hukum agama Allah Subhanahu wa taala, elemen undang-undang bodoh, sesaji oleh Islam ini wa aku, Allah akan mengembalikan bagi agama ini من بيته مهاجرا يريد المدينة. لماذا خرج إلى جهة اليمن؟ دخل فقراء الثور لأن رسول الله يريد أن يضيع على المشركين طريقه، فهو يريد المدينة لكنه خرج إلى جهة اليمن. قلت لهذا الإنسان الظالم الذي يبغض أبا بكر وعمر، قلت من كان مع رسول الله عليه الصلاة والسلام حين دخل دار الثور؟ كان معه علي أم أبو بكر؟ قال لا، بل أبو بكر. قلت له اسمع ماذا يقول الله تعالى، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. أتظنون أو تعرفون ماذا كان جوابه؟ قال هذه الآية تدل على ضعف إيمان أبي بكر. الله، قلت له يا ظالم أنت تعرف اللغة العربية، إذ يقول لصاحبه أم لعدوه؟ لصاحبه، هل يجعل الله عز وجل لرسوله صاحبا يبغضه الله؟ ثم ما قال إن الله معي؟ إن الله معنا، معي معك يا أيها الإنسان. انظر هؤلاء الفجرة يضللون أصحاب رسول الله، يسبون أبا بكر وعمر ويقولون الصحابة المنتجبون، وتعرفون من هم المنتجبون؟ سبعة فقط والباقي إلى جهنم، جميع الصحابة إلى جهنم. هؤلاء ليس فيهم خير، وقد كشفوا عن أنفسهم، وسيكشف الله أحوالهم. فضلت شيء منهم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم berhijrah ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Nabi tidak ikut jalan biasa yang dilalui oleh orang-orang Mekah ke Madinah. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut jalan ke arah Yaman yang agak jauh. Tujuannya apa? Untuk Nabi menundukkan orang-orang kufar Quraisy. Dan pada hari itu tuan-tuan, dan Syekh sebut Syiah, golongan yang ditargetkan Allah, tersesat dan terkeliru. Syekh menceritakan pengalaman beliau bersama dengan seorang Syiah. Apabila waktu itu saya bertanya kepada orang Syiah ni, siapa yang menemani Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi berhijrah ke Madinah? Siapa yang menemani Nabi di dalam gua? Siapa tuan-tuan? Maka Allah berfirman dalam Al-Quran, "Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana." Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memujuk Abu Bakar, Nabi kata, "Qala iz yaqulu li sahibihi," ketika Nabi berkata kepada kawannya, kepada sahabat tadi, "La tahzan, jangan kamu sedih. Sesungguhnya Allah bersama kami." Apa yang kamu faham tentang makna ayat ini ataupun tafsiran ayat ini? Tuan-tuan pun nama Syiah. Syiah kata apa? Ayat ini menunjukkan bahawasanya Abu Bakar lemah imannya. Ini kuat hati oleh Syiah. Dia mengatakan bahawasanya Abu Bakar lemah iman sebab Abu Bakar sedih menangis dalam bulu. Syekh kata, kau pun tak kerti ke bahasa Arab. Rabi Yatul Fahim. Nabi Allah kata, dia pun di sahibihi. Sahib orang yang rapat dengannya. Abu Bakar ni sejik Rabi Allah ta'ala anhu. Tapi tuan-tuan pokok Syekh tidak pernah pokok baca Abu Bakar. Mereka mentafsirkan makna ayat ini mengatakan Abu Bakar orang yang lemah iman. Sedangkan ayat ini merupakan ayat Allah memuji
keselamatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Fakwa Syiah mengatakan radhiyallahu an as-sahabat al-muntajabun. Mereka mengatakan Allah meridhai para sahabat yang terpilih. Sahabat yang terpilih di kalangan ratusan ribu sahabat, di kalangan 21,000 orang. Mereka kata yang terpilih saya Allah redha. Tujuh orang saya tuan-tuan yang Allah redha. Tujuh orang saya sebab ini tujuh ni. Yang buat Arab tujuh. Inilah akidah Syiah yang cukup berbahaya pada hari ini, tuan-tuan semua. Akhimu hadithi hadha lillahi kisah gharib al-ajib. Kisah ajib. Ya'a jama'ah minal muslimin ila Abi Hanifah. Imam al-kabir al-jil. Awal imam minal mushahidin. Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. أربع فقهاء كل له مذهب. يا بني قالوا إن عندنا واحد رافضي، ما قالوا شيعي، رافضي، سموهم رافضة. بعد اليوم لا تقولوا شيعة، قولوا رافضة. يبغضون أصحاب رسول الله. قال لهم عندنا رجل رافضي يسب الصحابة عنده بغلان، بغلان كم بغلني. واحد يسمي أبو بكر والثاني يسمي عمر، وكان هذا يطعم الطحين بالأجرة بالمال. خذوه هذا البغل أبا بكر، خذوه يودي الطحين، اتركوا هذا عندي أصلح له حدوة، الحدوة الذي يلبسها البغل في رجله. فقالوا له نريد قتل، قال لا سأقتله الله، سأقتله الله. وجاء الخبر بعد شهر أن الرافضي مات، فقط مات. قالوا كيف عرف؟ جاء إليه قالوا كيف عرف؟ قال إن أبا بكر رجل رحيم أسير حزين، يتألم يسكت يرضى بذلك. وأما عمر فكان شديدا في دين الله، فرفعه ضربه برجله فدق عنقه ومات هذا الفاجر الظالم الظالم كما سيموت بشار الأسد، ومن قبله أبوه الخائن المشرك الذي كان يسمي نفسه أنه عدو للكافرين، هو عدو للمؤمنين، كان يسمي نفسه حافظ الأسد وأصله حافظ الوحش. فلت علينا هو وأبنه من جميع الجهات، فنسأل الله أن يخزيهم واجمعهم من أنفسكم. لو أننا قبل الحج جئناكم قلنا لكم من كان حج قبل ذلك اليوم من الرجال أو النساء فلينفق ماله لهؤلاء الضعفاء. أهل سوريا كانوا ينفقون المال بكثرة للضعفاء، واليوم هم يستنجدون بكم. فانصروهم بالمال، وانصروهم بالكلام، وانصروهم بالجهاد. وإذا أراد الواحد أن يجاهد فليجاهد، من غدا من جهز غازيا فقد غدا. هكذا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا ولا تخسرنا، وأغننا ولا تفقرنا، وأكرمنا ولا تهنا، وبارك لنا فيما نرجوك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. تكبير Syekh cerita satu kisah yang berlaku di zaman Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu. Satu hari datang seorang lelaki kepada Abu Hanifah. Dia kata, ya Abu Hanifah, kami ada kenal seorang Rafidi. Rafidi ni tuan-tuan Syiah. Syekh pesan kita semua, semenjak pada hari ini kita jangan panggil orang di Iran tu sebagai Syiah. Sebab Syiah ni maknanya elok sahaja, penyokong pembantu para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi nama mereka Rafidiyun, mereka menolak para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain. Jadi si Rafidi ni tuan-tuan, dia ni suka memaki sahabat Nabi.
Dan dia ni ada dua ekor keledai, donki. Kenal donki kan? Anak beranak Shrek. Yeah? Ada dua ekor keledai. Tuan-tuan punya jahatnya Rafidi ini, dia namakan seekor Abu Bakar, seekor lagi Umar. Ni biadabnya diorang ni. Dan dua ekor keledai ni digunakan untuk membajak tanah. Setiap kali kalau ada orang nak pinjam keledai, dia kata, ah, ambil Abu Bakar, pergi bawa-bawa kerja. Ah, ambil Umar, pergi bawa-bawa kerja. Menghina sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhu. Lalu lelaki yang mengadu kepada Abu Hanifah kata, boleh tak aku bunuh lelaki ini? Biadab sangat. Abu Hanifah kata, jangan kau bunuh biar. Satu hari nanti Allah akan balas dendam kepadanya. Maka tadi Allah subhanahu wa ta'ala dengar berita mati lelaki ini. Tahu kenapa dia mati tuan-tuan? Salah seekor keledai yang dinamakan dengan Umar Al-Khattab itu, tuan-tuan tahu kan karakter Umar macam mana? Umar seorang yang syadid, qawi. Dia seorang yang mempunyai keazaman yang luar biasa, yang berani. Hatta syaitan pun tak berani dengan dia. Tuan-tuan, tadi Allah satu hari ketika dia jalan di hadapan keledai yang dinamakan dengan Umar ini, maka keledai dia sepak kepala dan patah masa itu juga tuan-tuan. Ini balik yang Allah berikan kepada si celaka Rafidhi ini. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, dan insya-Allah Syekh mengatakan apa yang berlaku kepada si Rafidhi ini akan Allah ulang kembali kepada Bashar al-Assad insya-Allah. Amin. Hafiz al-Assad menamakan diri sebagai al-Assad, seekor singa yang ganas. Syekh kata dia bukan al-Assad, dia Wahsh. Wahsh binatang yang liar, binatang yang terlalu brutal, ganas. Dia lebih hina daripada al-Assad. Maka pada hari ini Syekh menyeru kepada kita semua, marilah kita membantu umat Islam di Syria. Syekh sebut, kalau sebelum haji baru-baru ni, kalau ada orang yang dah pernah pergi haji, nak pergi haji kali kedua, Syekh kata jangan. Duit yang kau ada untuk guna untuk pergi haji kali kedua, guna untuk infak kepada umat Islam di Syria. Itu lebih aula, lebih sepatutnya kamu gunakan. Sebab apa, kamu dah pergi fardu haji yang pertama, yang kedua, yang ketiga tu dah kata sunat dah. Maka wajib pada kamu, mesti kamu gunakan hal itu untuk membantu umat Islam di Syria. Dan pada kita pada hari ini, Syekh menyebutkan, hendaklah kita berjihad dengan harta kita, dengan kemampuan kita, dengan perkataan kita, dengan apa yang kita mampu. Dan mustahil dan mungkin susah sangat untuk kita berjihad di Syria. Maka Nabi SAW ajarkan kepada kita, man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Nabi kata, barang siapa yang menyediakan kelengkapan untuk para mujahidin yang berjihad, sama pahalanya seperti dia pergi berjihad. Tuan-tuan, walaupun duduk kat Kelantan, moci-moci duduk kat Kelantan belakang ni, abu bukan Kelantan, abu Selangor, kita tak pergi berjihad, tetapi kita menginfakkan harta kita kepada umat Islam yang berjihad, maka Nabi kata, pahala kamu sebagaimana orang yang berjihad fi sabilillah insya-Allah. Takbir. Muslimin muslimat yang berbahagia sekalian, untuk akhirnya saya mewakili Fadlatul Sheikh melancarkan kutipan derma kilat, dan tuan-tuan yang nak sumbang-sumbang kepada Sheikh. Dan alhamdulillah, sepanjang roadshow yang kami buat, ada muslimat-muslimat yang bermurah hati mendermakan gelang-gelang. Aku kena orang Kelantan ni kaya ni. Tak adalah, jangan sembarang akulah. Orang kata, set-set Timur Tengah ni banyak fetish. Kan? Dia punya apa gelang tu sabapok ni, lengan ni. Kan? Jadi buat kenapa kau lama-lama kat atas lengan tu? Wi lalu malam ni boleh ke tak boleh? Oh, lelaki pula kuat. Insya-Allah kita berhalang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, marilah sama-sama kita menyumbang pada malam ini dengan harapan kita diberikan pahala. Ka'annana nujahid fi sabilillah insya-Allah. Seakan-akan kita sendiri berjuang berjihad ya Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian dahulu, aku li qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Takbir. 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 Sikit lagi, tunggu sikit. Wa kulli wuduh ikhwanukum fi Syria yahtajuna ilaikum fa'inuhum al'an wa nahnu naftatih insya'Allah laysa fi hadha al-majlis fi kulli bilad awam al-ikhwa al-Suriyyi mu'inuhum bil-mal li'anna Allah qaddam al-mal ala al-nafs إلا في آية واحدة قدم الدفع على المال. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم يقاتلون في سبيل الله فاقتلون. يقول الحسن البصري رضي الله عنه، ماذا يقول؟ أنفسهم خلقها. من الذي خلقنا؟ الله رب العالمين. وأموال رزقها.
المال الله ثم اشترى هذا منا أنفسهم خلقها وأموالا رزقها ثم اشتراها منهم وأغلى لهم الثمن الجنة لدخول الجنة وأشهد على ذلك الكتب السماوية كلها التوراة والإنجيل والزبور والقرآن هكذا يقول تعالى فوالله يقول الحسن البصري فوالله لا يبقى رجل مؤمن ولا مؤمنة إلا دخل في هذه البيعة بعنا أنفسنا لله أموالنا لله إن شاء الله سينصرنا الله بقدرته وحوله إنه سميع مجيب تكبير Syekh merayu, umat Islam di Syria memerlukan bantuan kita semua. Saya mengulangi lagi bahawa umat Islam di Syria memerlukan bantuan kita semua. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum. Allah, anfusahum wa amwalahum. Satu ayat sahaja yang Allah mulakan dengan anfusahum wa amwalahum. Ayat-ayat yang lain Allah sebut harta dulu baru diri manusia. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri mentafsirkan ayat ini beliau mengatakan Allah menciptakan manusia. Selepas Allah menciptakan kita semua, Allah beri rezeki pula pada kita. Tiba-tiba Allah ciptakan kita, Allah bagi rezeki ke kita, tiba-tiba Allah kata aku nak beli pula. Ya, kau jual benda ni ke aku. Dia yang mencipta, dia bagi rezeki, dia pula nak beli kat kita. Lepas dia beli pula syurga kepada kita. Tuan-tuan faham tak saya cakap pun tuan-tuan? Faham ke tidak tuan-tuan? Maknanya Allah Ta'ala Maha Pemurah, dia ciptakan kita, dia bagi rezeki kepada kita, lepas tu dibeli pula dan diberikan kepada kita syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri mengatakan, wallahi demi Allah, kesemua orang lelaki mukmin dan mukminah termasuk di dalam perjanjian ini, perjanjian Allah membeli daripada diri kamu dan harta kamu dengan dikurniakan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah sehingga bertemu pada pertemuan akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Takbir. Terima kasih kepada Fadil Ustaz Nazmi Karim dan penterjemah ceramah yang disampaikan oleh Syekh Dr. Muhammad Ali As-Sabuni. Dan insyaAllah tuan-tuan sekalian, siapa yang berhajat untuk menghulurkan sendiri derma kepada Al-Fadhil Syekh, bersilakan. Saya kira wakil Syekh pun akan ada di bawah sana, memberikan sumbangan untuk kebangkitan rakyat syariah. Dan juga tabung untuk Cakna Palestin juga disediakan di luar sana, di ruang legal sana untuk Palestin. Tuan-tuan boleh pilihlah untuk bagi derma. InsyaAllah kita sekalian, kita mengharap daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Ta'ala menggolongkan kita di kalangan orang-orang yang mempedulikan nasib kawan-kawan kita di syariah. Man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minna. Siapa yang tidak menghiraukan nasib orang-orang mukmin, mereka bukan daripada kalangan aku. Dan insyaAllah kita sekalian, kita tangguhkan majlis kita pada malam ini dengan salatul asr dan tasbih.